Suasana pagi di Kampung Setiawan, Kampung Nelayan. Okey, okey, okey. Oh, ikan mayung ah. Betul ke ikan mayung tu? Mayung ah. Ah, aku tak kenal. Ah, lima ya. Dia semua isi. Ini lagi okey ah. Bukan ikan duri ke itu? Bukan ah. Ha? Duri ni. Tak ada lah duri dia jelas ekor-ekor mana potong duri dia tulang. Tulang betul ke mayung? Ah, mayung. Ikan bilis. Memang mayung. Mayung okey, sedap isi. Sedap. Pakai tengok sotolah. Kalau duri tengok dia macam betul dia isi. Macam besar. Ha. Duri-duri. 4. Kamu berapa satu peluk udang ni? 5 rupang. 5 rupang? Hmm. Lagi 4. Itu apa tu? Itu otak-otak. Apa tu sang? Roti kan ni? Sama. Roti Maria. Okey, bye-bye.